Okey, untuk makluman semua, Taman Botani merupakan taman yang berusia lebih kurang 127 tahun. Which is pada tahun 188. Ia dibuka oleh seorang pegawai Kerajaan Negeri Selangor sewaktu itu adalah AR Vening. Okey. Kemudian ia mengambil masa 10 tahun untuk mengemaskan kawasan semak dan sebagainya untuk membentuk sebuah taman yang dinamakan pada Lake Garden sewaktu itu. Okey. Pada tahun 1975, Perdana Menteri ketika itu kita rebrand atau menamakan semula taman tersebut sebagai Taman Tasik Perdana, dan kemudian pada 2011 kita namakan sebagai Taman Botani Perdana oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sekarang, Datuk Seri Najib Razak. Very nice and large garden with many beautiful trees I see, and area is very clean. I enjoy it very. It's very beautiful, it's very well kept indeed. It's nice to see so clean, so tidy, no litter. It's a very nice place to walk for a visitor. Sebagai taman yang agak lama, yang berusia lebih kurang satu, semestinya kita mengumpulkan dan menjaga koleksi pokok-pokok lama, iaitu pokok tembusu, pokok michelia, pokok mahogany yang berusia lebih daripada 100 tahun. Dan tidak lupa juga pokok yang dibawa sewaktu dulu, iaitu pokok Brazil nut. Dan sekarang kita mempunyai 3 pokok Brazil nut dan 1 pokok yang berbuah. Okey, selain daripada koleksi pokok-pokok tua yang pokok berusia lebih daripada 100 tahun, kita juga mempunyai koleksi-koleksi pokok bunga raya, pokok orkid, pokok yang pokok nama tempatan, pokok eksotik dan juga taman kancil, taman rusa. I think Botanical Garden is really good. It's very nice. There's a lot of things to do and see. I try to visit now the Birds Park, Orchids Garden, Hibiscus Garden, look around all. Di dalam Taman Botani Perdana, antara event yang kita lakukan adalah kerjasama di antara kita dan juga Telekom Malaysia. Okay, bagi memberi pengetahuan berkenaan botani kepada staf-staf kakitangan Telekom Malaysia. Selain itu, kita juga pernah mengadakan kerjasama berjaya bersama Berjaya Group, okay, untuk mengadakan program botani juga dan membuat pembersihan serta melibatkan mereka dalam penamaan pokok. Garden is quite interesting. It's very lonely, so it's also quiet. The lake is wonderful. Also flowers
you've planted there. And there's a lot of shade, so it's a cool place. Kebiasaan kita menerima pelancong daripada China, Timur Tengah dan juga Eropah. Dan kebiasaannya pelancong-pelancong daripada negara-negara tersebut akan melawat pokok-pokok yang berasal daripada tropika. Terutama Malaysia seperti bunga raya serta pokok yang telah saya sebutkan tadi adalah tembusu dan juga bahagian. Tasik Taman Botani Perdana merupakan tasik buatan. Walau bagaimanapun, ia adalah hasil dahulu, iaitu daripada Sungai Bras Bras, yang merupakan sungai yang pada asalnya dijumpai oleh AR Benny. We are just walking and looking around. We've been to the Orchid Garden, we've been to the Hibiscus Garden, the most deer park. We're just walking and looking. I'm just traveling around, so KL is my first stop. I can't say too much. Kemudahan WiFi atau adalah percuma diletakkan di taman ini sebagai memudahkan masyarakat ataupun pelancong untuk datang ke Taman Botani dan mengakses internet, okay, bagi melihat fasiliti-fasiliti serta kawasan-kawasan menarik yang boleh dikunjungi di sekeliling Taman Botani Perdana. Activity like the bird park and you know the botanical gardens. Okey, kepada pengguna KLIA dan KLIA2, saya sebagai wakil Dewan Mereka menjemput anda semua ke Taman Botani Perdana kerana anda berpeluang untuk melihat pelbagai spesies pokok dan tumbuhan di Taman Botani.